DIY. Banyak yang section dia tak boleh buka. So, beli apa yang ada je. Dia dah beli spray ni untuk DIY. Black. Harga dia RM5.99 je. And then, beli hanger. Saja nampak hanger. So, kita beli. Okay. Beli bekas kaca. Murah je weh, RM2 je bekas ni. And then, ni pun untuk DIY. Then, beli, bila beli spray putih flat white. Nak buat DIY juga. Harga pun sama, RM5.99. And then, barang yang last, super glue. Nak buat DIY juga. So, itu saja. Sekarang ni ada dekat Tunas Manja. Lila nak beli barang. Nak beli sabun sikit. So, let's go. Korang yang tengok video tiga kali ni. See you guys on my next video. Bye bye. Assalamualaikum.